Alright, kita akan naik apa nama ni? The Tower, The Tower. Jom adik kan. Let's go. Jom. Jom. Ya. Dia nak pergi masuk. Kiri ni lah. Jalan. Masuklah. Eh dah. Abang sini. Dia jarak satu. Push sini. Alright. Okay. Sila mana. I can just relax on the day. Hello. What can I relax on the day? Where are you? Where are we? We are going up, is it? Let's stand up.